Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama dengan cikgu pada minggu ini dalam tajuk bab 3 tingkatan 4 kesinambungan pada minggu yang lepas. Baiklah, hari ini kita akan belajar Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik iaitu perluasan kuasa Jepun. Untuk pengetahuan semua, kuasa Jepun dipengaruhi oleh pembaharuan Meiji untuk membawa permodenan Jepun sebagai negara industri dan memiliki kuasa ketenteraan yang setanding dengan kuasa Barat. Justru, Jepun telah melaksanakan dasar perluasan kuasa berkaitan dengan yang pertama, keperluan perindustrian, yang kedua, pengaruh golongan tentera dan yang ketiga, Orde Baharu Asia. Sekatan ekonomi terhadap Jepun yang berlaku ke atas Korea, Manchuria dan China. Okey, ini adalah contoh soalan dan para pelajar boleh jawab seperti berikut. Apakah tindakan pihak bersekutu terhadap Jepun? Amerika Syarikat, British dan Belanda telah mengenakan sekatan ekonomi untuk menghalang Jepun memperoleh bahan mentah yang diperlukan untuk industri dan operasi perang. Okey, seterusnya soalan rancangan penaklukan wilayah di selatan. Mengapakah Jepun merancang untuk menguasai wilayah di selatan merangkumi Asia Tenggara? Jawapannya adalah sebagai jalan keluar daripada sekatan ekonomi pihak bersekutu. Hal ini kerana Asia Tenggara kaya dengan bahan mentah seperti biji timah, getah, bauksit dan petroleum. Okay. Bermula Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik, serangan dilakukan ke atas Tanah Melayu dan Pearl Harbor Hawaii. Iaitu mengapakah Jepun menyerang Tanah Melayu dan Pearl Harbor Hawaii? Okey, yang pertama, Tanah Melayu untuk menguasai bahan mentah dan serangan ke atas wilayah jajahan. Manakala yang kedua, Pearl Harbor iaitu melumpuhkan armada laut ataupun pangkalan tentera laut Amerika. Kita lihat apakah kesan serangan tersebut terhadap Amerika Syarikat. Jawapannya adalah Amerika Syarikat terlibat dalam perang di Asia Pasifik dan mengisytiharkan perang terhadap Jepun. Baiklah, kita teruskan dengan tajuk 3.5 faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Jepun menduduki Tanah Melayu pada 8 Disember 1941 dan Sabah Sarawak 16 Disember 1941 dengan slogan propaganda Jepun Semangat Asia dan Asia untuk Orang Asia. Serangan Jepun terhadap negara kita. Eksploitasi sumber bahan mentah. Yang pertama, keperluan bahan mentah untuk perindustrian ekoran pembaharuan Meiji dan operasi ketenteraan Jepun. Contohnya, biji timah dan getah. Kepentingan strategi ketenteraan untuk menguasai Singapura bagi membuka laluan penguasaan Jepun terhadap tekaga minyak di Sumatera. Penguasaan terhadap Pulau Borneo penting untuk menjayakan operasi penaklukan tentera Jepun di Pulau Jawa. Baiklah, dasar pendudukan Jepun di negara kita. Dasar pentadbiran jelas dasar yang diperkenalkan oleh Jepun daripada aspek pentadbiran, ekonomi dan sosial. Dasar pentadbiran. Dasar pendudukan Jepun di negara kita ialah menekankan dasar pentadbiran. Hal ini kerana pentadbiran tentera Jepun menggabungkan pentadbiran Tanah Melayu dan Sumatera untuk membentuk kawasan pertahanan khas dan diletakkan di bawah pentadbiran pasukan tentera Jepun ke-25. Pada April 1944, pentadbiran Tanah Melayu dan Sumatera terpaksa dipisahkan kerana terdapat perbezaan politik dan ekonomi yang ketara. Pentadbiran tentera Jepun juga mengiktiraf
kedudukan raja-raja Melayu sebagai ketua hal ehwal agama Islam dan adat Melayu serta diberikan bayaran pencen. Okey, dasar pentadbiran dari segi dasar ekonomi. Berikut adalah latihan yang perlu para pelajar buat. Dasar sosial. Okey, 3.7 Perjuangan rakyat menentang pendudukan Jepun. Regimen askar Melayu terlibat dalam pertempuran dengan tentera Jepun di Kelantan dan Singapura. Anggota tentera yang terlibat ialah Letnan Adnan Saidi, Letnan Ibrahim Aladita, MC dan Korporal Yaakob Bidin. Semangat keberanian dan keperwiraan askar Melayu sanggup berjuang dan berkorban untuk tanah air demi negara wajar dikenang dan dihargai. Malayan People Anti-Japanese Army, MPAJA, ditubuhkan selepas PKM bersetuju bekerjasama dan mendapatkan latihan daripada British untuk menentang Jepun. Namun, bantuan seperti senjata, ubat-ubatan kewangan dan latihan ketenteraan. Selain itu, MPAJA juga bekerjasama dengan Parti Kuomintang menentang tentera Jepun. Force 136 merupakan unit khas yang mendapat latihan di India dan Sri Lanka. Dihantar ke tanah Melayu untuk mendapatkan sokongan orang Melayu serta menubuhkan gerila anti-Jepun. Anggotanya ialah Major Tengku Muhammad Mahidin dan Kapten Ibrahim Ismail. Penentangan individu. Gurchan Singh, anggota polis, nama samaran Lion of Malaya, pernah menyebarkan risalah dan propaganda. Tujuan, memberitahu penduduk tentang fakta sebenar perang pendudukan tentera Jepun, menyamar sebagai wartawan dan mendalangi sabotaj terhadap landasan kereta api untuk menjejaskan pengangkutan tentera Jepun. Ditangkap oleh Kempeitai kerana dikhianati, namun berjaya melarikan diri ke Burma sehingga perang tamat. Kedua Syabil Tang Kets Gesu, iaitu seorang jurawat mengendalikan klinik. Peranan membantu mangsa perang bersama suaminya Dr. Ebsden Clemens dengan memberikan bantuan ubat-ubatan dan perkhidmatan perubatan kepada gerila anti-Jepun. Berikut adalah gerakan anti-Jepun di Sarawak dan Sabah. Operasi Semut dan pemberontakan Jesultan. Berikut adalah soalan latihan untuk para pelajar dan contoh jawapan. Perkembangan gerakan nasionalisme tempatan dan pendudukan Jepun. Perkembangan semangat anti penjajah, perkembangan gerakan nasionalisme akibat pendudukan Jepun di negara kita ialah perkembangan semangat anti penjajah. Hal ini, kesedaran nasionalisme mula berkembang sebelum pendudukan Jepun akibat Perang Dunia Kedua. Konsep yang dibawa oleh Jepun iaitu Asia untuk orang Asia dan lingkungan sekemakmuran Asia Tenggara Raya. Selari dengan perjuangan nasionalis di tanah Melayu, terutamanya Kesatuan Melayu Muda, KMM bersetuju bekerjasama dengan Jepun kerana KMM berharap Jepun memberikan kemerdekaan kepada tanah Melayu. Berikut adalah contoh soalan dan cadangan jawapan bagi perjuangan menuntut kemerdekaan dalam kalangan orang Melayu. Baiklah, diharapkan semua pelajar sila buat soalan kesedaran politik di Sarawak dan Sabah selama 5 minit. Subtopik seterusnya, keadaan negara kita selepas kekalahan Jepun.
Amerika Syarikat menggugurkan dua bom atom. Bom atom Little Boy digugurkan di Hiroshima pada 6 Ogos 1945 dan bom atom Fat Man digugurkan di Nagasaki pada 9 Ogos 1945. Kegagalan ini menyebabkan jeneral Jepun turut menyerah kalah seperti Jeneral Seishiro, ketua tentera Jepun di Tanah Melayu yang menyerah kalah pada 15 Ogos 1945. Penguasaan bintang 3 di Tanah Melayu. Berdasarkan maklumat di bawah, terangkan penguasaan bintang 3 di Tanah Melayu. Penguasaan bintang 3 di Tanah Melayu, kelewatan pendaratan tentera British menyebabkan wujud kekosongan kuasa politik menyebabkan bintang 3 PKM melalui MPAJA mengambil kesempatan untuk menguasai Tanah Melayu. Bintang 3 menganggap kekalahan Jepun sebagai lambang keunggulan, kekuatan dan keberanian mereka menentang Jepun. Namun, penguasaan bintang 3 di Tanah Melayu adalah selama lebih kurang 14 hari. Tindakan balas orang Melayu, jelas tindakan ini ancaman bintang 3 di Tanah Melayu. Antaranya adalah membentuk gerakan Fi Sabilillah, menubuhkan pasukan tentera Selempang Merah. Apakah peranan yang dilakukan oleh pemimpin tempatan untuk mewujudkan perdamaian? Datuk On Jaafar menamatkan kekacauan, memulihkan keamanan, memujuk Kiai Saleh membebaskan orang Cina. Bintang 3 bersetuju menamatkan penguasaan mereka di Balai Polis Batu Pahat. Raja-raja Melayu menyelesaikan pergaduhan kaum, mengingatkan penduduk supaya tidak bergaduh, mengadakan lawatan dan pemantauan, berjumpa dengan pemimpin setempat, memastikan kerja pemulihan selepas perang diberi keutamaan. Sarawak selepas Jepun menyerah kalah. Ketegangan kaum iaitu antara Kanowit dan Kuching yang berlaku. Permusuhan antara bekas gerila peribumi yang dilatih oleh SRD dengan orang Cina yang bersubahat dengan tentera Jepun berlaku di Kanowit. Manakala, tindakan tentera Australia mengenakan perintah berkurung berjaya menghalang pertumpahan darah antara kaum di Kuching. Berikut adalah soalan. Pendudukan Jepun telah mengugat keamanan dan memberikan impak terhadap keharmonian masyarakat pelbagai kaum. Jelaskan iktibar yang boleh diambil kesan penduduk Jepun di negara kita. Sekian, terima kasih.